B, C, D. Ini. Pakai itu. A. Ini. Oh, ditulis. Umi yang tulis. Coba dinyanyiin dulu biar hafal. A, B, C, D. A. C, D. E, F, G. H, I, J, K. L, M, N, O, P. Q, R, S. T, U, V. W, X. Y. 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 Ayo. A, B, D, Y, E, A, B, D, D, E, F, G, E, G, E, G, D, H, A, O, I. J, J, K, tembok. Ya. A, B, D, D, A, I, T, T, N, T, I, E, S, O, E, T, U, P. W, E, Z, Y dan Z. Sekarang aku tahu apa itu A, B, C. Yeay, kakak pinter. Tas lu. Tas. Ya. Malam. Dadah teman-teman. Jangan lupa. Ya.